Okay, hi, Assalamualaikum. Okay, perkongsian kali ni mengenai V-Face untuk masalah scissor. Okay, so Cikgu Nat nak sharekan tentang customer Cikgu Nat ni yang merupakan, dia dah berpantang. Okay, dia dah berpantang dalam dah 2 bulan. So, 2 bulan ada berbaki lagi sebulan lah untuk naik kerja kan. So, dia ada masalah luka dia tu tak nak baik. Luka scissor tu kan. So, dia mengeluarkan air dan cecair tu berbau. So, macam mungkin ada infection lah. So, dia dah kena buka balik dia punya jahitan tu. So dah jahit semula apa semua, tapi masih lagi back to square one lah. Maksudnya sama juga mengeluarkan air dan cecair tu berbau. So dia takut kena ada infection semualah, dan infection tu tak settle kan. So pedih, bila pedih dia nak bangun, dia nak apa, macam ulang alik nak menyusu badan pun sakit. So 11 hari bulan 9 yang lepas, Cikgu Nat tengah COD dan dia call lah. So Cikgu Nat terus COD pada dia juga. So 11 hari bulan Cikgu Nat bagi jadual pengambilan V-Vids untuk scissor tu dengan dos yang bersesuaian dengan dia. So siapa-siapa yang mengalami masalah yang sama, nanti contact Cikgu Nat. Cikgu Nat nak bagi jadual pengambilan tu. Okay, so lepas dia consume 11 hari bulan, 12 hari bulan, amazingly dia contact Cikgu Nat semula. Dia kata badan dia rasa sangat-sangat bertenaga dan luka dia tu dah macam kurang keluar air. So alhamdulillah sangat-sangat. So Cikgu Nat suruh dia konsisten lah. So nak tengok perubahan dalam masa seminggu. So 3 hari selepas tu, which is 14 hari bulan 9, dia pergi jumpa pakar. Sebab memang ada appointment lah, sebab sebelum ni dia ada infection. So dia pergi jumpa pakar dan amazingly pakar tu puji. Dia punya luka tu dah cantik dan cecair tu masih lagi keluar, cuma dalam kuantiti yang sedikit dan dah tak berbau. So dah tak berbau ni maksudnya infection tu makin berkurang. So doktor pakar tu check luka dia apa semua, dia kata memang cantik lah, dia kata. So dah cantum tu kita tak tahulah kan, sebab kat dalam kan. Tapi dia kata bila dia bangun tu kurang rasa sakit dekat bahagian situ. So baru dalam 4 hari kan. So memang sangat-sangat best lah Cikgu Nat dapat feedback tu. So siapa-siapa ibu-ibu yang mengalami masalah scissor luka, okay, tak nak baik, tak nak bercantum, lepas tu mungkin ada infection, okay, boleh contact Cikgu Nat. Ataupun mungkin anda sedang mencari supplement, anda dijangka untuk scissor. Sebab ada customer yang emergency scissor, maksudnya dia tak tahu tapi kena scissor. So dia ambil juga V-Vids ni. Dan ada juga yang customer dah tahu dah tarikh dia untuk scissor. Mungkin lagi seminggu, mungkin lagi 2 minggu kan. So boleh contact Cikgu Nat untuk dapatkan produk ni. Cikgu Nat nak ajar untuk kita cegah. Maksudnya once dia dah keluar daripada bilik operation, dah balik rumah, dah settle down semua kan. So boleh directly consume V-Vids. So cara pengambilan tu Cikgu Nat nak ajarkan betul-betul, dan Cikgu Nat nak monitor anda supaya ambil dengan dos yang betul dan pada waktu yang betul. So untuk dapatkan kesan yang terbaik, so boleh contact Cikgu Nat di 010 46 24 120. Kita jumpa kat WhatsApp, okay?